macam mana nanti. Ini saya guna eksternal, baru modified. Kemudian ni saya modified, saya letak ni apa? Jack 3.5mm. So sekarang saya guna mikrofon sekarang, mic eksternal. Tak tahu macam mana suara dia nanti. Permulaan pertama kali pakai mic eksternal. Alhamdulillah, minyak saya cukup sampai ke petrol. Lupa tadi nak isi, tergesa-gesa nak balik. Masa lambat. Tadi saya pukul 6. Tadi baru nak. Ini 6.30 baru nak balik. Saltek ada kosong, ada kosong, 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 kosong. RM12 RM9 hijau eh. Ha. RM9. Ha. Okey. Masuk dulu, susun nanti boleh claim ni. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh tak potong terus? Mati. Baik, awak great.
walaupun dah saya nak jalan. Imagine.